Apa kau kau? Tutup kau. Nasa kau. Siuri kita tu siuri. Tutup kau tu. Tutup kau tu. Tutup amal kai. Wah ciat kau ciat kau siuri siuri. Napa tutup kau? Tutup tutup kau. Amal tu kai amal tu. Amal di sana tutup. Toto. Buti. Toto dukai. Ah. Apa mobile tu kali mobile tu? Apa? Dukai. I also took the